sedap lagi ni. Allahumma salli ala Muhammad. Dah. Semalam di Sungai Buloh, kemarin di Kenuri dan sebagainya. Namun tak dapat tidak, apa yang kami lakukan tuan-tuan serta muslimat yang alim semata-mata untuk menghidupkan majlis selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kami ini bukanlah orang yang cerdik pandai. Bahkan kami ini baru bertaktik, baru merangkak, baru nak mempelajari kaedah berselawat, baru nak mempelajari tata cara qasidah, baru nak mempelajari tata cara nak menghidupkan majlis selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila mana kami baru nak merangkak, baru nak bertaktik, tak dapat tidak kami memerlukan sokongan daripada tuan-tuan sebagai ayah dan ibu. Sama ada sokongan daripada doa supaya apa yang kami lakukan diberkati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun sokongan daripada kata-kata semangat, mudah-mudahan apa yang kami lakukan berterusan, ataupun sokongan daripada harta benda dan sebagainya, mudah-mudahan apa yang tuan-tuan infakkan dapat kami meneruskan, dapat kami menghidupkan majlis selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagai ulangan, kalau tuan-tuan nak beri sedekah, kalau tuan-tuan nak beri hadiah, kalau tuan-tuan nak beri zakat dan sebagainya, sebagaimana hamba ulang sebelum daripada ini, paling kurang kita nak warna hijau. Tak si warna biru, lama dah guna pakai warna biru. Yeah? So, most sedekah warna biru. Kita tukar, yang paling kecil kita nak warna hijau. Kalau dalam poket tu warna hijau tak ada, yang banyak je warna biru, ambil warna biru tu 5 keping kita lipat. Mudah-mudahan niat biru bertukar jadi hijau. Tak faham, fahamlah. Tak faham, tak faham sudah. Allahumma salli ala Muhammad. Mudah-mudahan apa yang tuan-tuan sumbangkan, menghidupkan dan meneruskan apa yang kami lakukan, majlis selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebarang kekurangan, kami meminta ampun daripada Anwarul Madad. Mudah-mudahan diberkati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita meneruskan dengan majlis solat fardu isyak 4 rakaat, kita berdoa dan sebagainya. Mudah-mudahan kehidupan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada makan malam ni? Tak ada. Wassalamualaikum.